Bab 5, Hamparan Meja. Wahai orang-orang yang beriman, penuhi serta sempurnakanlah perjanjian-perjanjian. Dihalalkan bagi kamu memakan binatang-binatang ternak dan sebagainya, kecuali apa yang akan dibacakan tentang haramnya kepada kamu. Halalnya binatang-binatang ternak dan sebagainya itu tidak pula bererti kamu boleh menghalalkan perburuan ketika kamu dalam keadaan berihram. Sesungguhnya Allah menetapkan hukum apa yang Dia kehendaki. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu ingat halal membuat sesuka hati mengenai syiar-syiar agama Allah dan mengenai bulan-bulan yang dihormati, dan mengenai binatang-binatang yang dihadiahkan ke Mekah untuk korban, dan mengenai kalung-kalung binatang hadiah itu dan mengenai orang-orang yang menuju ke Baitullah Al-Haram, yang bertujuan mencari limpah kurnia dari Tuhan mereka, dengan jalan perniagaan, dan mencari keredaannya, dengan mengerjakan ibadat haji di tanah suci, dan apabila kamu telah selesai dari ihram maka bolehlah kamu berburu dan jangan sekali-kali kebencian kamu kepada suatu kaum kerana mereka pernah menghalangi kamu dari Masjidil Haram itu, mendorong kamu menceroboh dan hendaklah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan bertakwa dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa, maksiat, dan pencerobohan dan bertakwalah kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah Maha berat azab seksanya bagi sesiapa yang melanggar perintahnya. Diharamkan kepada kamu memakan bangkai binatang yang tidak disembelih, dan darah yang keluar mengalir, dan daging babi, termasuk semuanya, dan binatang-binatang yang disembelih kerana yang lain dari Allah dan yang mati tercekik, dan yang mati dipukul dan yang mati jatuh dari tempat yang tinggi dan yang mati ditanduk dan yang mati dimakan binatang buas, kecuali yang sempat kamu sembelih sebelum habis nyawanya, dan yang disembelih atas nama berhala dan diharamkan juga kamu merenung nasib dengan undi batang-batang anak panah. Yang demikian itu adalah perbuatan fasik. Pada hari ini, orang-orang kafir telah putus asa daripada memesongkan kamu dari agama kamu setelah mereka melihat perkembangan Islam dan umatnya. Sebab itu janganlah kamu takut dan gentar kepada mereka, sebaliknya hendaklah kamu takut dan gentar kepadaku. Pada hari ini, aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama untuk kamu. Maka sesiapa yang terpaksa kerana kelaparan, memakan benda-benda yang diharamkan, sedang ia tidak cenderung hendak melakukan dosa, maka bolehlah dia memakannya, kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, apakah makanan yang dihalalkan bagi mereka? Bagi menjawabnya katakanlah, dihalalkan bagi kamu memakan yang lazat-lazat serta baik dan buruan yang ditangkap oleh binatang-binatang pemburu yang telah kamu ejar untuk berburu mengikut cara pelatih-pelatih binatang pemburu. Kamu mengajar serta melatihnya adab peraturan berburu, sebagaimana yang telah diajarkan Allah kepada kamu. Oleh itu makanlah dari apa yang mereka tangkap untuk kamu dan sebutlah nama Allah atasnya ketika kamu melepaskannya berburu, dan bertakwalah kepada Allah, dengan memelihara diri dari memakan yang diharamkan Allah, sesungguhnya Allah Maha cepat hitungan hisabnya. Pada masa ini dihalalkan bagi kamu memakan makanan yang lazat-lazat serta baik-baik. Dan makanan sembelihan orang-orang yang diberikan kitab itu adalah halal bagi kamu dan makanan sembelihan kamu adalah halal bagi mereka. Tidak salah kamu memberi makan kepada mereka, dan dihalalkan kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang menjaga kehormatannya di antara perempuan-perempuan yang beriman, dan juga perempuan-perempuan yang menjaga kehormatannya dari kalangan orang-orang yang diberikan kitab dahulu daripada kamu apabila kamu beri
mereka mas kahwinnya, sedang kamu, dengan cara yang demikian, bernikah bukan berzina dan bukan pula kamu mengambil mereka menjadi perempuan-perempuan simpanan dan sesiapa yang ingkar akan syariat Islam sesudah dia beriman, maka sesungguhnya gugurlah amalnya yang baik dan adalah dia pada hari akhirat kelak dari orang-orang yang rugi. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak mengerjakan sembahyang, padahal kamu berhadas kecil, maka, berwuduklah, iaitu basuhlah muka kamu, dan kedua belah tangan kamu meliputi siku dan sapulah sebahagian dari kepala kamu dan basuhlah kedua belah kaki kamu meliputi buku lali dan jika kamu berjunub, berhadas besar, maka bersucilah dengan mandi wajib dan jika kamu sakit, tidak boleh kena air, atau dalam pelayaran atau salah seorang dari kamu datang dari tempat buang air atau kamu sentuh perempuan, sedang kamu tidak mendapat air untuk berwuduk dan mandi, maka hendaklah kamu bertayamum dengan tanah, debu, yang bersih, iaitu, sapulah muka kamu dan kedua belah tangan kamu dengan tanah debu itu. Allah tidak mahu menjadikan kamu menanggung sesuatu kesusahan kepayahan, tetapi Dia berkehendak membersihkan, mensucikan kamu dan hendak menyempurnakan nikmat-Nya kepada kamu, supaya kamu bersyukur. Dan kenanglah nikmat Allah, yang telah dikurniakannya, kepada kamu serta ingatlah perjanjiannya yang telah diikatnya dengan kamu, ketika kamu berkata, kami dengar dan kami taat, akan perintah-perintah Allah dan Rasul-Nya. Dan bertakwalah kamu kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan segala isi hati, yang ada di dalam dada. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu semua sentiasa menjadi orang-orang yang menegakkan keadilan kerana Allah, lagi menerangkan kebenaran dan jangan sekali-kali kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu mendorong kamu kepada tidak melakukan keadilan. Hendaklah kamu berlaku adil kepada sesiapa jua kerana sikap adil itu lebih hampir kepada takwa dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka akan beroleh keampunan dan pahala yang besar. Dan orang-orang yang kafir serta mendustakan ayat-ayat kami Al-Quran, merekalah ahli neraka. Wahai orang-orang yang beriman, kenanglah nikmat Allah, yang telah dikurniakannya, kepada kamu ketika kaum kafir yang memusuhi kamu, hendak menghulurkan tangannya, untuk menyerang kamu, lalu Allah menahan tangan mereka daripada menyerang kamu. Oleh itu, bertakwalah kamu kepada Allah dan kepada Allah jualah, sesudah bertakwa itu, hendaklah orang-orang yang beriman berserah diri. Dan demi sesungguhnya, Allah telah mengambil perjanjian setia Bani Israel, supaya mereka menjunjung perintahnya dan menjauhi larangannya, dan kami telah utuskan dari kalangan mereka 12 ketua untuk memimpin golongan masing-masing, dan Allah berfirman kepada mereka, bahawa aku adalah berserta kamu, memerhati segala-galanya. Demi sesungguhnya jika kamu dirikan sembahyang, serta kamu tunaikan zakat dan kamu beriman dengan segala rasul utusanku, serta menolong bantu mereka, dalam menegakkan agama Allah, dan kamu pinjamkan Allah, dengan sedekah dan berbuat baik pada jalannya, secara pinjaman yang baik, bukan kerana riak dan mencari keuntungan dunia, sudah tentu aku akan ampunkan dosa-dosa kamu, dan aku akan masukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Oleh itu, sesiapa yang kufur ingkar di antara kamu sesudah yang demikian, maka sesungguhnya sesatlah dia dari jalan yang betul. Maka dengan sebab mereka mencabuli perjanjian setia mereka, kami laknatkan mereka, dan kami jadikan hati mereka keras membatu, tidak mahu menerima kebenaran.
Mereka sentiasa mengubah kalimah-kalimah yang ada di dalam kitab Taurat dengan memutarnya dari tempat-tempatnya dan maksudnya yang sebenar dan mereka melupakan, meninggalkan sebahagian dari apa yang diperingatkan mereka dengannya dan engkau, wahai Muhammad peace be upon him, sentiasa dapat melihat perbuatan ianat yang mereka lakukan, kecuali sedikit dari mereka yang tidak berlaku ianat. Oleh itu, maafkanlah mereka, jika mereka sedia bertaubat, dan janganlah dihiraukan kerana sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalannya. Dan di antara orang-orang yang berkata, bahawa kami ini orang-orang Nasrani, kami juga telah mengambil perjanjian setia mereka, maka mereka juga melupakan, meninggalkan, sebahagian dari apa yang diperingatkan mereka dengannya, lalu kami tanamkan perasaan permusuhan dan kebencian di antara mereka, sampai ke hari kiamat dan Allah akan memberitahu mereka dengan apa yang telah mereka kerjakan. Wahai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul kami, Muhammad peace be upon him SAW, dengan menerangkan kepada kamu banyak dari keterangan-keterangan dan hukum-hukum yang telah kamu sembunyikan dari kitab suci dan dia memaafkan kamu, dengan tidak mendedahkan, banyak perkara, yang kamu sembunyikan. Sesungguhnya telah datang kepada kamu cahaya kebenaran, Nabi Muhammad peace be upon him, dari Allah dan sebuah kitab Al-Quran, yang jelas nyata keterangannya. Dengan Al-Quran itu Allah menunjukkan jalan-jalan keselamatan serta kesejahteraan kepada sesiapa yang mengikut keredaannya dan dengannya Tuhan keluarkan mereka dari gelap gelita kufur kepada cahaya iman yang terang benderang dengan izinnya dan dengannya juga Tuhan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus. Demi sesungguhnya, kafirlah orang-orang yang berkata, bahawasanya Allah ialah Al-Masih Ibni Maryam. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him. Dakwaan itu tidak benar, kerana siapakah yang dapat menahan seksa dari Allah sedikit jua pun kalau ia mahu membinasakan Al-Masih Ibni Maryam berserta ibunya dan orang-orang yang ada di muka bumi semuanya. Dan ingatlah, bagi Allah jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi dan segala yang ada di antara keduanya. Dia menciptakan apa jua yang dikehendakinya dan ingatlah, Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Orang-orang Yahudi dan Nasrani berkata, kami adalah anak-anak Allah dan yang amat disayanginya. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kalau betul demikian, maka mengapakah dia menyeksa kamu dengan sebab dosa-dosa kamu? Sebenarnya bukanlah sebagaimana yang kamu dakwakan, bahkan kamu semuanya adalah manusia biasa di antara manusia-manusia lain yang diciptakannya. Dia mengampunkan bagi sesiapa yang dikehendakinya, menurut aturan serta hukum syariatnya, demikian juga dia menyeksa sesiapa yang dikehendakinya dan ingatlah, bagi Allah jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya dan kepada Allah jualah tempat kembali. Wahai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul kami, Muhammad peace be upon him SAW, yang menerangkan kepada kamu akan syariat Islam ketika terputusnya kedatangan Rasul-Rasul yang diutus, supaya kamu tidak berdalih dengan berkata, pada hari kiamat, tidak datang kepada kami seorang Rasul pun pembawa berita gembira dan juga pembawa amaran yang mengingatkan kami. Kerana sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang Rasul pembawa berita gembira dan juga pembawa amaran dan ingatlah, Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan ingatkanlah mereka wahai Muhammad peace be upon him ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, kenanglah nikmat Allah yang diberikan kepada kamu ketika ia menjadikan dalam kalangan kamu beberapa orang nabi dan dia menjadikan kamu bebas merdeka, setelah kamu diperhamba oleh Firaun dan orang-orangnya, dan dia memberikan kepada kamu barang yang tidak pernah diberikan kepada seseorang pun dari umat-umat yang ada pada masa itu.
Nabi Musa berkata lagi, "Wahai kaumku, masuklah ke tanah suci Palestin yang telah diperintahkan oleh Allah untuk kamu memasukinya, dan janganlah kamu berbalik undur ke belakang. Kalau kamu undur, maka kamu kelak menjadi orang-orang yang rugi, di dunia dan di akhirat." Mereka menjawab, "Wahai Musa, bahawasanya di negeri itu ada kaum yang gagah perkasa, dan sesungguhnya kami tidak akan memasukinya sehingga mereka keluar daripadanya. Kemudian jika mereka keluar daripadanya, maka sesungguhnya kami akan masuk ke negeri itu." Berkatalah dua lelaki di antara orang-orang yang takut, menyalahi perintah Tuhan, lagi yang telah diberi nikmat taufik oleh Allah kepada keduanya, "Seranglah mereka melalui pintu itu, kerana apabila kamu memasukinya maka sudah tentu kamulah orang-orang yang menang dan kepada Allah jualah hendaklah kamu berserah, setelah kamu bertindak menyerang, jika benar kamu orang-orang yang beriman." Mereka menolak dengan berkata, "Wahai Musa, sesungguhnya kami tidak akan memasuki negeri itu selama-lamanya selagi kaum itu masih berada di dalamnya, oleh itu pergilah engkau bersama Tuhanmu dan perangilah mereka. Sebenarnya kami di sinilah duduk menunggu." Nabi Musa merayu kepada Allah, katanya, "Wahai Tuhan, sesungguhnya aku tidak dapat menguasai selain daripada diriku sendiri dan saudaraku, Harun, oleh itu pisahkanlah antara kami dengan kaum yang fasik itu." Allah berfirman, "Sesungguhnya negeri itu diharamkan kepada mereka memasukinya, selama 40 tahun, mereka akan merayau-rayau dengan bingungnya, di sepanjang masa yang tersebut, di padang pasir, Sinai, maka janganlah engkau berdukacita terhadap kaum yang fasik itu. Dan bacakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kepada mereka kisah mengenai dua orang anak Adam, Habil dan Kabil, yang berlaku dengan sebenarnya, iaitu ketika mereka berdua mempersembahkan satu persembahan korban untuk mendampingkan diri kepada Allah. Lalu diterima korban salah seorang di antaranya, Habil, dan tidak diterima korban dari yang lain, Kabil. Berkata Kabil, "Sesungguhnya aku akan membunuhmu." Habil menjawab, "Hanyasanya Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Demi sesungguhnya, jika engkau hulurkan tanganmu kepadaku untuk membunuhku, aku tidak sekali-kali akan menghulurkan tanganku kepadamu untuk membunuhmu. Kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan yang mentadbirkan sekalian alam. Sesungguhnya aku mahu supaya engkau kembali dengan membawa dosa, membunuhku, dan dosamu sendiri. Maka dengan itu menjadilah engkau dari ahli neraka, dan itulah dia balasan orang-orang yang zalim." Maka nafsu jahat, Kabil, mendorongnya, sehingga dia tergamak, membunuh saudaranya, lalu dia membunuhnya. Oleh itu menjadilah dia dari golongan orang-orang yang rugi. Kemudian Allah hantarkan seekor burung gagak, menyuruhnya mengorek-ngorek di bumi supaya diperlihatkan kepada Kabil bagaimana cara menimbus mayat saudaranya. Kabil berkata, "Wahai celakanya aku! Alangkah lemah serta bodohnya aku tidak tahu berbuat seperti burung gagak ini, supaya aku dapat menimbuskan mayat saudaraku." Kerana itu menjadilah dia dari golongan orang-orang yang menyesal. Dengan sebab kisah pembunuhan kejam yang demikian itu kami tetapkan atas Bani Israel, bahawasanya sesiapa yang membunuh seorang manusia dengan tiada alasan yang membolehkan membunuh orang itu atau kerana melakukan kerosakan di muka bumi, maka seolah-olah dia telah membunuh manusia semuanya, dan sesiapa yang menjaga keselamatan hidup seorang manusia, maka seolah-olah dia telah menjaga keselamatan hidup manusia semuanya. Dan demi sesungguhnya, telah datang kepada mereka rasul-rasul kami dengan membawa keterangan yang cukup terang, kemudian, sesungguhnya kebanyakan dari mereka sesudah itu, sungguh-sungguh menjadi orang-orang yang melampaui batas, melakukan kerosakan, di muka bumi.
Hanyasanya balasan orang-orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya serta melakukan bencana kerosakan di muka bumi ialah dengan dibalas bunuh, kalau mereka membunuh sahaja dengan tidak merampas atau dipalang, kalau mereka membunuh dan merampas, atau dipotong tangan dan kaki mereka bersilang, kalau mereka merampas sahaja, atau dibuang negeri, kalau mereka hanya mengganggu ketenteraman umum. Hukuman yang demikian itu adalah suatu kehinaan di dunia bagi mereka dan di akhirat kelak mereka beroleh azab seksa yang amat besar. Kecuali orang-orang yang bertaubat sebelum kamu dapat menangkapnya, mereka terlepas dari hukuman itu. Maka ketahuilah, bahawasanya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan carilah yang boleh menyampaikan kepadanya, dengan mematuhi perintahnya dan meninggalkan larangannya, dan berjuanglah pada jalan Allah untuk menegakkan Islam supaya kamu beroleh kejayaan. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, kalau tiap-tiap seorang dari mereka mempunyai segala yang ada di muka bumi atau sebanyak itu lagi bersamanya, untuk mereka menjadikannya penebus diri mereka dari azab seksa hari kiamat, nescaya tebusan itu tidak akan diterima dari mereka dan mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Mereka sentiasa berharap hendak keluar dari api neraka itu, padahal mereka tidak sekali-kali akan dapat keluar daripadanya dan bagi mereka azab seksa yang tetap kekal. Dan orang lelaki yang mencuri dan orang perempuan yang mencuri maka, hukumnya, potonglah tangan mereka sebagai satu balasan dengan sebab apa yang mereka telah usahakan, juga sebagai suatu hukuman pencegah dari Allah dan ingatlah, Allah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Maka sesiapa yang bertaubat sesudah dia melakukan kejahatan curi itu dan memperbaiki amal usahanya, sesungguhnya Allah menerima taubatnya, kerana Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Tidakkah engkau mengetahui bahawa Allah menguasai pemerintahan langit dan bumi? Dia menyeksakan sesiapa yang dikehendakinya, menurut aturan dan hukum syariatnya, dan mengampunkan sesiapa yang dikehendakinya, menurut aturan dan hukum syariatnya. Dan ingatlah, Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Wahai Rasul Allah, janganlah engkau menanggung duka cita disebabkan orang-orang yang segera menceburkan diri dalam kekufuran, iaitu dari orang-orang yang berkata dengan mulutnya, kami tetap beriman, padahal hatinya tidak beriman. Demikian juga dari orang-orang Yahudi, mereka orang-orang yang sangat suka mendengar berita-berita dusta, mereka sangat suka mendengar perkataan golongan lain, pendeta-pendeta Yahudi, yang tidak pernah datang menemuimu. Mereka ini mengubah serta meminda perkataan-perkataan dalam kitab Taurat itu dari tempat-tempatnya yang sebenar. Mereka berkata, jika disampaikan kepada kamu hukum seperti ini maka terimalah ia dan jika tidak disampaikannya kepada kamu, maka jagalah diri baik-baik dan sesiapa yang dikehendaki Allah kesesatannya, maka engkau tidak berkuasa sama sekali menolak sesuatu apapun yang datang dari Allah untuknya. Mereka ialah orang-orang yang Allah tidak mahu membersihkan hati mereka, bagi mereka kehinaan di dunia dan di akhirat kelak mereka beroleh azab seksa yang besar. Mereka sangat suka mendengar berita-berita dusta, sangat suka memakan segala yang haram, rasuah dan sebagainya. Oleh itu, kalau mereka datang kepadamu, maka hukumlah di antara mereka, dengan apa yang telah diterangkan oleh Allah, atau berpalinglah dari mereka dan kalau engkau berpaling dari mereka maka mereka tidak akan dapat membahayakanmu sedikit pun dan jika engkau menghukum maka hukumlah di antara mereka dengan adil, kerana sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Dan sungguh menghairankan, bagaimana mereka meminta keputusan hukum kepadamu, padahal di sisi mereka ada kitab Taurat yang mengandungi hukum Allah, kemudian mereka berpaling pula sesudah itu, dari hukumanmu.
Dan sebenarnya, mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Sesungguhnya kami telah menurunkan kitab Taurat, yang mengandungi petunjuk dan cahaya yang menerangi, dengan kitab itu nabi-nabi yang menyerah diri kepada Allah, menetapkan hukum bagi orang-orang Yahudi dan, dengannya juga, ulama mereka dan pendeta-pendetanya, menjalankan hukum Allah, sebab mereka diamanahkan memelihara dan menjalankan hukum-hukum dari kitab Allah, Taurat itu dan mereka pula adalah menjadi penjaga dan pengawasnya, dari barang perubahan. Oleh itu janganlah kamu takut kepada manusia tetapi hendaklah kamu takut kepadaku, dengan menjaga diri dari melakukan maksiat dan patuh akan perintahku, dan janganlah kamu menjual membelakangkan ayat-ayatku dengan harga yang sedikit kerana mendapat rasuah, pangkat dan lain-lain keuntungan dunia, dan sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah kerana mengingkarinya, maka mereka itulah orang-orang yang kafir. Dan kami telah tetapkan atas mereka di dalam kitab Taurat itu, bahawa jiwa dibalas dengan jiwa dan mata dibalas dengan mata dan hidung dibalas dengan hidung, dan telinga dibalas dengan telinga dan gigi dibalas dengan gigi dan luka-luka hendaklah dibalas seimbang. Tetapi sesiapa yang melepaskan hak membalasnya, maka menjadilah ia penebus dosa baginya dan sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan Allah, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Dan kami utuskan Nabi Isa ibni Maryam mengikuti jejak langkah mereka, Nabi-Nabi Bani Israel, untuk membenarkan kitab Taurat yang diturunkan sebelumnya dan kami telah berikan kepadanya kitab Injil, yang mengandungi petunjuk hidayat dan cahaya yang menerangi, sambil mengesahkan benarnya apa yang telah ada di hadapannya dari kitab Taurat, serta menjadi petunjuk dan nasihat pengajaran bagi orang-orang yang hendak bertakwa. Dan hendaklah ahli kitab Injil menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah di dalamnya dan sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Dan kami turunkan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, kitab Al-Quran, dengan membawa kebenaran untuk mengesahkan benarnya kitab-kitab suci yang telah diturunkan sebelumnya dan untuk memelihara serta mengawasinya. Maka jalankanlah hukum di antara mereka ahli kitab itu dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah kepadamu, dan janganlah engkau mengikut kehendak hawa nafsu mereka, dengan menyeleweng, dari apa yang telah datang kepadamu dari kebenaran. Bagi tiap-tiap umat yang ada di antara kamu, kami jadikan, tetapkan, suatu syariat dan jalan agama, yang wajib diikuti oleh masing-masing, dan kalau Allah menghendaki nescaya Dia menjadikan kamu satu umat, yang bersatu dalam agama yang satu, tetapi Dia hendak menguji kamu, dalam menjalankan apa yang telah disampaikan kepada kamu. Oleh itu berlumba-lumbalah kamu membuat kebaikan, beriman dan beramal soleh. Kepada Allah jualah tempat kembali kamu semuanya, maka Dia akan memberitahu kamu apa yang kamu berselisihan padanya. Dan hendaklah engkau menjalankan hukum di antara mereka dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah dan janganlah engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka, dan berjaga-jagalah supaya mereka tidak memesongkanmu dari sesuatu hukum yang telah diturunkan oleh Allah kepadamu. Kemudian jika mereka berpaling, enggan menerima hukum Allah itu, maka ketahuilah, hanyasanya Allah mahu menyeksa mereka dengan sebab setengah dari dosa-dosa mereka dan sesungguhnya kebanyakan dari umat manusia itu adalah orang-orang yang fasik. Sesudah itu, patutkah mereka berkehendak lagi kepada hukum-hukum jahiliah? Padahal kepada orang-orang yang penuh keyakinan tidak ada sesiapa yang boleh membuat hukum yang lebih baik dari Allah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasrani itu sebagai teman rapat kerana setengah mereka menjadi teman rapat kepada setengahnya yang lain dan sesiapa di antara kamu yang menjadikan mereka teman rapatnya, maka sesungguhnya dia adalah dari golongan mereka itu.
Sesungguhnya Allah tidak memberikan petunjuk kepada kaum yang berlaku zalim. Dalam pada itu, engkau lihat orang-orang munafik yang ada penyakit dalam hatinya segera berusaha mendampingkan diri kepada mereka, Yahudi dan Nasrani, sambil berkata, kami takut bahawa kami akan ditimpa bencana, yang memaksa kami meminta pertolongan mereka. Mudah-mudahan Allah akan mendatangkan kemenangan kepada Rasulnya dan umat Islam, atau mendatangkan sesuatu hukuman dari sisinya, terhadap golongan yang munafik itu, maka sebab itu mereka akan menyesal mengenai apa yang telah mereka sembunyikan dalam hatinya. Dan telatah kaum munafik itu menjadikan orang-orang yang beriman berkata, adakah mereka ini orang-orang yang bersumpah dengan nama Allah, dengan sebenar-benar sumpahnya, bahawa mereka benar-benar menyertai dan menolong kamu. Telah gugurlah amal-amal mereka, lalu menjadilah mereka orang-orang yang rugi. Wahai orang-orang yang beriman, sesiapa di antara kamu berpaling tadah dari agamanya, jadi murtad, maka Allah akan mendatangkan suatu kaum yang Dia kasihkan mereka dan mereka juga kasihkan Dia. Mereka pula bersifat lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman dan berlaku tegas gagah terhadap orang-orang kafir. Mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah dan mereka tidak takut kepada celaan orang yang mencela. Yang demikian itu adalah limpah kurnia Allah yang diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya, kerana Allah maha luas limpah kurnianya, lagi meliputi pengetahuannya. Sesungguhnya penolong kamu hanyalah Allah dan Rasul-Nya, serta orang-orang yang beriman, yang mendirikan sembahyang dan menunaikan zakat, sedang mereka rukuk, tunduk menjunjung perintah Allah. Dan sesiapa yang menjadikan Allah dan Rasul-Nya serta orang-orang yang beriman itu penolongnya, maka berjayalah dia, kerana sesungguhnya golongan yang berpegang kepada agama Allah itulah yang tetap menang. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang yang menjadikan agama kamu sebagai ejek-ejekan dan permainan dari orang-orang yang telah diberikan kitab sebelum kamu dan orang-orang kafir musyrik itu, menjadi penolong-penolong dan bertakwalah kepada Allah, jika kamu benar-benar orang yang beriman. Dan apabila kamu menyeru azan untuk mengerjakan sembahyang, mereka menjadikan sembahyang itu sebagai ejek-ejekan dan permainan. Yang demikian itu ialah kerana mereka suatu kaum yang tidak berakal. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, wahai ahli kitab, kamu tidak mencela dan menyalahkan kami melainkan kerana kami beriman kepada Allah dan beriman kepada apa yang diturunkan kepada kami, serta beriman kepada apa yang diturunkan sebelum itu, dan kerana kebanyakan kamu sesungguhnya adalah orang-orang yang fasik. Katakanlah, mahukah aku abarkan kepada kamu tentang yang lebih buruk balasannya di sisi Allah daripada yang demikian itu? Ialah orang-orang yang dilaknat oleh Allah dan dimurkainya dan orang-orang yang dijadikan di antara mereka sebagai kera dan babi dan penyembah tagut. Mereka inilah yang lebih buruk kedudukannya dan yang lebih sesat dari jalan yang betul. Dan apabila mereka, orang-orang Yahudi atau munafik itu, datang kepada kamu, mereka berkata, kami telah beriman. Padahal sesungguhnya mereka itu masuk menemui kamu dengan kekufurannya dan sesungguhnya mereka keluar dari sisi kamu dengan kekufurannya juga dan hendaklah mereka ingat, Allah lebih mengetahui akan apa yang mereka sembunyikan. Dan engkau lihat kebanyakan dari mereka berlumba-lumba pada melakukan dosa dan pencerobohan serta memakan yang haram. Demi sesungguhnya amatlah buruk apa yang mereka telah lakukan. Alangkah baiknya kalau ketua-ketua agama dan pendeta-pendeta mereka melarang mereka dari mengeluarkan perkataan-perkataan yang dusta dan dari memakan yang haram. Sesungguhnya amatlah buruk apa yang mereka telah kerjakan.
Dan orang-orang Yahudi itu berkata, tangan Allah terbelenggu, bakhil, kikir, tangan merekalah yang terbelenggu dan mereka pula dilaknat dengan sebab apa yang mereka telah katakan itu, bahkan kedua tangan Allah sentiasa terbuka, nikmat dan kurnianya luas melimpah-limpah. Dia belanjakan, limpahkan, sebagaimana yang dia kehendaki dan demi sesungguhnya, apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu itu akan menjadikan kebanyakan dari mereka bertambah derhaka dan kufur dan kami tanamkan perasaan permusuhan dan kebencian di antara mereka hingga hari kiamat. Tiap-tiap kali mereka menyalakan api peperangan, Allah memadamkannya dan mereka pula terus-menerus melakukan kerosakan di muka bumi, sedang Allah tidak suka kepada orang-orang yang melakukan kerosakan. Dan sekiranya ahli kitab itu beriman dan bertakwa tentulah kami akan hapuskan dari mereka kejahatan-kejahatan mereka dan tentulah kami akan masukkan mereka ke dalam syurga-syurga yang penuh nikmat. Dan kalau mereka bersungguh-sungguh menegakkan, menjalankan perintah-perintah Allah dalam Taurat dan Injil dan apa yang diturunkan kepada mereka dari Tuhan mereka Al-Quran, nescaya mereka akan makan yang mewah dari atas mereka langit dan dari bawah kaki mereka bumi. Di antara mereka ada sepuak yang adil dan kebanyakan dari mereka buruk keji amal perbuatannya. Wahai Rasul Allah, sampaikanlah apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu dan jika engkau tidak melakukannya, dengan menyampaikan semuanya, maka bermakna tiadalah engkau menyampaikan perutusannya dan Allah jualah akan memeliharamu dari kejahatan manusia. Sesungguhnya Allah tidak memberi hidayat petunjuk kepada kaum yang kafir. Katakanlah, wahai ahli kitab, kamu tidak dikira mempunyai sesuatu agama sehingga kamu tegakkan ajaran kitab-kitab Taurat dan Injil yang membawa kamu percaya kepada Nabi Muhammad peace be upon him dan apa yang diturunkan kepada kamu dari Tuhan kamu, yaitu Al-Quran. Dan demi sesungguhnya, apa yang diturunkan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, dari Tuhanmu itu, akan menambahkan kederhakaan dan kekufuran kepada kebanyakan mereka. Oleh itu janganlah engkau berdukacita terhadap kaum yang kafir itu. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang Yahudi dan orang-orang Sa'abiain dan orang-orang Nasrani sesiapa sahaja di antara mereka yang beriman kepada Allah dan segala rasulnya meliputi Nabi Muhammad peace be upon him SAW dan beriman kepada hari akhirat serta beramal soleh, maka tidaklah ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berdukacita. Demi sesungguhnya, kami telah mengambil perjanjian setia dari Bani Israel dan kami telah utuskan kepada mereka beberapa orang rasul. Tetapi, tiap-tiap kali datang seorang rasul kepada mereka dengan membawa apa yang tidak disukai oleh hawa nafsu mereka, mereka dustakan sebahagian dari rasul-rasul itu, dan mereka bunuh yang sebahagian lagi. Dan mereka juga menyangka bahawa tidak akan berlaku sebarang bencana, lalu mereka membutakan mata dan memekakkan telinga, kemudian Allah menerima taubat mereka, setelah itu kebanyakan dari mereka membutakan mata dan memekakkan telinga lagi. Padahal Allah Maha melihat akan apa yang mereka lakukan. Demi sesungguhnya, telah kafirlah orang-orang yang berkata, bahawasanya Allah ialah Al-Masih ibni Maryam. Padahal Al-Masih sendiri berkata, wahai Bani Israel, sembahlah Allah, Tuhanku dan Tuhan kamu, bahawasanya sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka sesungguhnya Allah haramkan kepadanya syurga dan tempat kembalinya ialah neraka dan tiadalah seorang penolong pun bagi orang-orang yang berlaku zalim. Demi sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang berkata, bahawasanya Allah ialah salah satu dari tiga Tuhan.
Padahal tiada Tuhan yang berhak disembah, melainkan Tuhan yang Maha Esa, dan jika mereka tidak berhenti dari apa yang mereka katakan itu, sudah tentu orang-orang yang kafir dari antara mereka akan dikenakan azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Oleh itu tidakkah mereka mahu bertaubat kepada Allah dan memohon keampunannya, sesudah mereka mendengar keterangan-keterangan tentang kepercayaan mereka yang salah dan balasan seksanya. Padahal Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Tiadalah Al-Masih Ibni Maryam itu melainkan seorang rasul yang telah terdahulu sebelumnya beberapa orang rasul dan ibunya seorang perempuan yang amat benar, mereka berdua adalah memakan makanan seperti kamu juga. Lihatlah bagaimana kami jelaskan kepada mereka ahli kitab itu, keterangan-keterangan yang tegas yang menunjukkan kesesatan mereka, kemudian lihatlah bagaimana mereka dipalingkan oleh hawa nafsu mereka dari menerima kebenaran yang jelas nyata itu. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, patutkah kamu menyembah sesuatu yang lain dari Allah, yang tidak berkuasa memberi mudarat kepada kamu dan tidak juga berkuasa memberi manfaat? Padahal Allah yang Maha Mendengar, lagi Maha Mengetahui. Katakanlah, wahai ahli kitab, janganlah kamu melampau dalam agama kamu secara yang tidak benar dan janganlah kamu menurut hawa nafsu suatu kaum yang telah sesat sebelum ini dan telah menyesatkan banyak manusia dan juga, sekarang, mereka telah tersesat jauh dari jalan yang betul. Orang-orang kafir Yahudi dari Bani Israel telah dilaknat di dalam kitab-kitab Zabur dan Injil melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa ibni Maryam. Yang demikian itu disebabkan mereka menderhaka dan selalu menceroboh. Mereka sentiasa tidak berlarang-larangan, sesama sendiri, dari perbuatan mungkar, derhaka dan ceroboh, yang mereka lakukan. Demi sesungguhnya amatlah buruknya apa yang mereka telah lakukan. Engkau melihat banyak dari mereka menjadikan orang-orang kafir, musyrik, teman rapat mereka. Demi sesungguhnya amatlah buruknya apa yang mereka sediakan bagi diri mereka pada hari akhirat kelak, iaitu kemurkaan Allah menimpa mereka, dan mereka pula tetap kekal di dalam azab neraka. Sekiranya mereka beriman kepada Allah dan kepada Nabi serta apa yang diturunkan kepadanya, nescaya mereka tidak menjadikan orang-orang musyrik sebagai teman rapat, akan tetapi kebanyakan dari mereka adalah orang-orang fasik. Demi sesungguhnya engkau, wahai Muhammad peace be upon him, akan dapati manusia yang keras sekali permusuhannya kepada orang-orang yang beriman ialah orang-orang Yahudi dan orang-orang musyrik, dan demi sesungguhnya engkau akan dapati orang-orang yang dekat sekali kasih mesranya kepada orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang berkata, bahawa kami ini ialah orang-orang Nasrani. Yang demikian itu, disebabkan ada di antara mereka pendeta-pendeta dan ahli ibadat, dan kerana mereka pula tidak berlaku sombong. Dan apabila mereka mendengar Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah Muhammad peace be upon him SAW, engkau melihat mata mereka mencucurkan air mata disebabkan apa yang mereka ketahui melalui kitab mereka dari kebenaran Al-Quran, sambil mereka berkata, wahai Tuhan kami beriman kepada Nabi Muhammad peace be upon him dan kitab suci Al-Quran, oleh itu tetapkanlah kami bersama-sama orang-orang yang menjadi saksi, yang mengakui kebenaran Nabi Muhammad peace be upon him SAW. Dan tidak ada sebab bagi kami tidak beriman kepada Allah dan kepada kebenaran Al-Quran yang sampai kepada kami, padahal kami ingin, dengan sepenuh-penuh harapan, supaya Tuhan kami memasukkan kami ke dalam syurga, bersama-sama orang-orang yang soleh. Lalu Allah memberikan pahala kepada mereka disebabkan pengakuan iman yang ikhlas yang telah mereka ucapkan, iaitu mereka dibalas dengan syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka pula tetap kekal di dalamnya.
Dan yang demikian itu adalah balasan orang-orang yang berusaha berbuat kebaikan. Dan sebaliknya, orang-orang yang kafir serta mendustakan ayat-ayat keterangan kami, mereka itulah ahli neraka. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu haramkan benda-benda yang baik-baik yang telah dihalalkan oleh Allah bagi kamu dan janganlah kamu melampaui batas pada apa yang telah ditetapkan halalnya itu, kerana sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Dan makanlah dari rezeki yang telah diberikan Allah kepada kamu, iaitu yang halal lagi baik dan bertakwalah kepada Allah yang kepadanya sahaja kamu beriman. Kamu tidak dikira salah oleh Allah tentang sumpah-sumpah kamu yang tidak disengajakan untuk bersumpah, akan tetapi kamu dikira salah olehnya dengan sebab sumpah yang sengaja kamu buat dengan bersungguh-sungguh. Maka bayaran dendanya ialah memberi makan 10 orang miskin dari jenis makanan yang sederhana yang kamu biasa berikan kepada keluarga kamu atau memberi pakaian untuk mereka, atau memerdekakan seorang hamba. Kemudian sesiapa yang tidak dapat menunaikan denda yang tersebut, maka hendaklah dia berpuasa 3 hari. Yang demikian itu ialah denda penebus sumpah kamu apabila kamu bersumpah dan jagalah peliharalah sumpah kamu. Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya, hukum-hukum agamanya, supaya kamu bersyukur. Wahai orang-orang yang beriman, bahawa sesungguhnya arak dan judi dan pemujaan berhala dan mengundi nasib dengan batang-batang anak panah, adalah semuanya kotor keji, dari perbuatan syaitan. Oleh itu hendaklah kamu menjauhinya supaya kamu berjaya. Sesungguhnya syaitan itu hanyalah bermaksud mahu menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu dengan sebab arak dan judi dan mahu memalingkan kamu daripada mengingati Allah dan daripada mengerjakan sembahyang. Oleh itu, mahukah kamu berhenti daripada melakukan perkara-perkara yang keji dan kotor itu atau kamu masih berdegil? Dan taatlah kamu kepada Allah serta taatlah kepada Rasul Allah dan awaslah, janganlah sampai menyalahi perintah Allah dan Rasulnya. Oleh itu, jika kamu berpaling enggan menurut apa yang diperintahkan itu, maka ketahuilah, bahawa sesungguhnya kewajipan Rasul kami hanyalah menyampaikan perintah-perintah dengan jelas nyata. Tidak ada dosa bagi orang-orang yang beriman serta mengerjakan amal yang soleh pada apa yang telah mereka makan dahulu, apabila mereka bertakwa dan beriman serta mengerjakan amal yang soleh, kemudian mereka tetap bertakwa dan beriman, kemudian mereka tetap bertakwa dan berbuat kebajikan, kerana Allah mengasihi orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Wahai orang-orang yang beriman, demi sesungguhnya Allah akan menguji kamu, semasa kamu berihram dengan sesuatu dari binatang buruan yang mudah ditangkap oleh tangan kamu dan mudah terkena tikaman lembing-lembing kamu, supaya Allah ketahui wujudnya sesiapa yang takut kepadanya semasa dia tidak melihatnya semasa dia tidak dilihat orang. Oleh itu, sesiapa yang melampaui batas sesudah yang demikian maka baginya azab yang tidak terperi sakitnya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu membunuh binatang-binatang buruan ketika kamu sedang berihram dan sesiapa di antara kamu yang membunuhnya dengan sengaja, maka dendanya menggantinya dengan binatang ternak yang sama dengan binatang buruan yang dibunuh itu, yang ditetapkan hukumnya oleh 2 orang yang adil di antara kamu, sebagai hadiah yang disampaikan ke Kaabah untuk disembelih dan dibahagikan kepada fakir miskin di tanah suci, atau bayaran kafarah, iaitu memberi makan orang-orang miskin atau berpuasa sebanyak bilangan cupak yang diberikan kepada orang miskin, supaya dapat dia merasai kesan yang buruk dari perbuatannya. Allah maafkan apa yang telah lalu dan sesiapa yang mengulangi kesalahan itu, maka Allah akan menyeksanya dan ingatlah, Allah Maha Kuasa, lagi berkuasa membalas dengan azab seksa.
Dihalalkan bagi kamu binatang buruan laut dan makanan yang didapati dari laut, sebagai bekalan bagi kamu untuk dinikmati kelazatannya, dan juga bagi orang-orang yang dalam pelayaran, tetapi diharamkan atas kamu memburu binatang buruan darat selama kamu sedang berihram. Oleh itu, bertakwalah kepada Allah, yang kepadanya kamu akan dihimpunkan. Allah menjadikan Ka'bah, rumah yang mulia itu, sebagai tempat tumpuan manusia, untuk menjalankan ibadat dan hal-hal hidup, demikian juga bulan-bulan yang mulia dan binatang-binatang korban dan kalung-kalung binatang korban itu. Yang demikian itu, supaya kamu ketahui bahawa sesungguhnya Allah mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi dan bahawa sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Ketahuilah oleh kamu, bahawasanya Allah Maha berat azab seksanya, kepada orang yang kufur dan derhaka, dan bahawasanya Allah Maha pengampun lagi Maha mengasihani, bagi orang yang mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Tidak ada kewajipan yang ditugaskan kepada Rasulullah selain daripada menyampaikan perintah-perintah Allah sahaja dan Allah sentiasa mengetahui apa yang kamu lahirkan dan apa yang kamu sembunyikan. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, tidak sama yang buruk dengan yang baik, walaupun banyaknya yang buruk itu menarik hatimu. Oleh itu bertakwalah kepada Allah wahai orang-orang yang berakal fikiran, supaya kamu berjaya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu bertanyakan kepada Nabi perkara-perkara yang jika diterangkan kepada kamu akan menyusahkan kamu dan jika kamu bertanya mengenainya ketika diturunkan Al-Quran, tentulah akan diterangkan kepada kamu. Allah maafkan kamu dari kesalahan bertanyakan perkara-perkara itu yang tidak dinyatakan di dalam Al-Quran, kerana Allah Maha Pengampun, lagi Maha Penyabar. Sesungguhnya perkara-perkara yang serupa itu pernah ditanyakan kepada Nabi mereka oleh suatu kaum dahulu sebelum kamu, kemudian mereka menjadi kafir dengan sebab pertanyaan itu, kerana setelah diterangkan, mereka tidak menerimanya. Allah tidak sekali-kali mensyariatkan bahirah, tidak juga saibah, tidak juga wasilah dan tidak juga ha'am. Akan tetapi orang-orang kafir itu sentiasa mengada-adakan perkara dusta terhadap Allah dan kebanyakan mereka tidak menggunakan akal fikirannya. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah menurut kepada apa yang telah diturunkan oleh Allah, Al-Quran, dan kepada Rasulnya, yang menyampaikannya, mereka menjawab, cukuplah bagi kami apa yang kami dapati datuk nenek kami mengerjakannya. Adakah mereka akan menurut juga, sekalipun datuk nenek mereka tidak mengetahui apa-apa dan tidak pula mendapat hidayat petunjuk? Wahai orang-orang yang beriman, jagalah sahaja diri kamu, dari melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Orang-orang yang sesat tidak akan mendatangkan mudarat kepada kamu apabila kamu sendiri telah mendapat hidayat petunjuk, taat mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Kepada Allah jualah tempat kembali kamu semuanya, kemudian Dia akan menerangkan kepada kamu balasan apa yang kamu telah lakukan. Wahai orang-orang yang beriman, apabila salah seorang di antara kamu hampir mati, ketika dia mahu berwasiat, hendaklah wasiatnya itu disaksikan oleh dua orang yang adil di antara kamu atau dua orang lain, yang bukan seagama, dengan kamu, jika kamu dalam pelayaran di muka bumi lalu kamu ditimpa bencana sakit yang membawa maut. Kalau kamu ragu-ragu tentang kejujuran kedua saksi itu, hendaklah kamu tahan mereka sesudah selesai sembahyang, kemudian mereka disuruh bersumpah dengan nama Allah, dengan berkata, demi Allah, kami tidak akan menjual sumpah kami untuk mendapat sesuatu harta benda, walaupun orang itu dari kaum kerabat dan kami tidak menyembunyikan keterangan yang kami ketahui, sebagai saksi, sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah, kerana jika
jika kami menyembunyikannya, tentulah kami dengan itu termasuk dalam golongan orang-orang yang berdosa. Kemudian jika didapati bahawa kedua saksi itu, sesudah bersumpah, ada melakukan dosa kerana berdusta atau mengkhianati dalam perkara yang mereka menjadi saksi itu, maka hendaklah dua orang yang lain menggantikan tempat mereka dari waris-waris si mati lebih dekat, yang lebih berhak menuntut dan memberi keterangan yang sebenarnya. Kemudian mereka bersumpah dengan nama Allah, dengan berkata, demi sesungguhnya, persaksian kami lebih berhak diterima daripada persaksian kedua saksi itu, yang telah nyata berdusta, dan kami tidak melampaui batas, kerana jika kami berbuat demikian, tentulah kami dengan itu termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Hukum-hukum dan peraturan menjadi saksi yang tersebut itu adalah jalan yang lebih dekat untuk mereka memberi keterangan persaksian menurut cara yang sebenarnya atau untuk mereka merasa takut akan ditolak sumpah mereka kepada waris-waris si mati, sesudah mereka bersumpah, yang akan mendedahkan kecurangan mereka. Oleh itu bertakwalah kepada Allah dan dengarlah dengan patuh segala perintahnya, dan ingatlah, Allah tidak memberi hidayat petunjuk kepada kaum yang fasik. Ingatlah, hari kiamat yang padanya Allah menghimpunkan rasul-rasulnya lalu bertanya, apakah penerimaan yang diberikan kepada kamu oleh umat-umat kamu dahulu, ketika kamu menyampaikan seruan agama Allah? Rasul-rasul itu menjawab, tidak ada bagi kami pengetahuan yang sah tentang itu, pengetahuan yang tepat adalah tertentu bagimu, kerana sesungguhnya engkaulah sahaja yang maha mengetahui akan segala perkara yang gaib. Ingatlah ketika Allah berfirman, wahai Isa ibni Maryam, kenanglah nikmatku kepadamu dan kepada ibumu, ketika aku menguatkanmu dengan Rohul Kudus Jibril, iaitu engkau dapat berkata-kata dengan manusia, semasa engkau masih kecil, dalam buaian dan sesudah dewasa, dan ingatlah ketika aku mengajarmu menulis membaca dan hikmat pengetahuan, khasnya kitab Taurat dan kitab Injil, dan ingatlah ketika engkau jadikan dari tanah seperti bentuk burung dengan izinku, kemudian engkau tiupkan padanya, lalu menjadilah ia seekor burung dengan izinku, dan ingatlah ketika engkau menyembuhkan orang buta dan orang sopak dengan izinku, dan ingatlah ketika engkau menghidupkan orang-orang yang mati dengan izinku, dan ingatlah ketika aku menghalangi Bani Israel daripada membunuhmu, ketika engkau datang kepada mereka dengan membawa keterangan-keterangan, mukjizat, lalu orang-orang yang kafir di antara mereka berkata, bahawa ini hanyalah sihir yang terang nyata. Dan ingatlah ketika aku ilhamkan kepada orang-orang Hawariyin, sahabat-sahabat karib Nabi Isa, berimanlah kamu kepadaku dan kepada Rasulku. Mereka menjawab, kami telah beriman, dan saksikanlah, bahawa sesungguhnya kami orang-orang Islam yang menyerah diri kepada Allah. Dan ingatlah ketika orang-orang Hawariyin berkata, wahai Isa ibni Maryam, dapatkah kiranya Tuhanmu berkenan menurunkan kepada kami satu hidangan dari langit? Nabi Isa menjawab, bertakwalah kamu kepada Allah jika benar kamu orang-orang yang beriman. Mereka berkata, kami hanya ingin hendak makan dari hidangan itu, untuk mengambil berkat, dan supaya tenang tenteram hati kami, dan juga supaya kami ketahui dengan yakin, bahawa sesungguhnya engkau telah berkata benar kepada kami, dan supaya menjadilah kami orang-orang yang menyaksikannya sendiri. Isa ibni Maryam pun berdoalah ke hadrat Allah dengan berkata, ya Allah, Tuhan kami, turunkanlah kiranya kepada kami satu hidangan dari langit, untuk menjadi hari raya bagi kami, iaitu bagi kami yang ada hari ini dan bagi orang-orang kami yang datang kemudian, dan sebagai satu tanda, mukjizat, daripadamu, yang menunjukkan kebesaran dan kekuasaanmu, dan kurniakanlah rezeki kepada kami, kerana engkau jualah sebaik-baik pemberi rezeki.
Allah berfirman, sesungguhnya aku akan menurunkan hidangan itu berulang-ulang kepada kamu, kemudian sesiapa di antara kamu kufur ingkar sesudah turunnya hidangan itu, maka sesungguhnya aku akan menyeksanya dengan azab sengsara yang tidak pernah aku seksakan seseorang pun dari sekalian makhluk. Dan ingatlah ketika Allah berfirman, wahai Isa ibni Maryam, engkaukah yang berkata kepada manusia, jadikanlah daku dan ibuku dua Tuhan selain dari Allah? Nabi Isa menjawab, Maha suci engkau, wahai Tuhan. Tidaklah layak bagiku mengatakan sesuatu yang aku tidak berhak mengatakannya. Jika aku ada mengatakannya, maka tentulah engkau telah mengetahuinya. Engkau mengetahui apa yang ada pada diriku, sedang aku tidak mengetahui apa yang ada pada dirimu, kerana sesungguhnya engkau jualah yang maha mengetahui perkara-perkara yang gaib. Aku tidak mengatakan kepada mereka melainkan apa yang engkau perintahkan kepadaku mengatakannya, iaitu, sembahlah kamu akan Allah, Tuhanku dan Tuhan kamu dan adalah aku menjadi pengawas terhadap mereka, dengan membenarkan yang benar dan menyalahkan yang salah, selama aku berada dalam kalangan mereka. Kemudian apabila engkau sempurnakan tempuhku, menjadilah engkau sendiri yang mengawasi keadaan mereka dan engkau jualah yang menjadi saksi atas tiap-tiap sesuatu. Jika engkau menyeksa mereka, maka tidak ada yang menghalanginya kerana sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu dan jika engkau mengampunkan mereka, maka sesungguhnya engkaulah sahaja yang maha kuasa, lagi maha bijaksana. Allah berfirman, inilah hari kiamat, yang padanya, orang-orang yang benar, pada tutur kata dan amal perbuatan, mendapat manfaat dari kebenaran mereka, mereka beroleh syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah reda akan mereka dan mereka pula reda akan Dia. Itulah kejayaan yang amat besar. Allah jualah yang menguasai alam langit dan bumi serta segala yang ada padanya, dan Dialah jua yang maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu.